解尿的，搬车喽！先搬车喽！搬车喽！尿的，尿的，你是的人。你看不干净的，旁边的。City Tower。哦，听见听见。Jenny Loli, sudah nak buat nari. Jual buah sedap ni kan? Jadi ada nari kong buah ni tau ya? Ya ni kalau, tuh si seni yang di ni. Mati kereta apa? Aduh sendal apa? Longi, langgi ini. Yang di tadi kita yang kereta apa? Asing ke siapa handphone? Apa sih tak leh? Cepat. Mia tadi nong sugan terlang aja. Kau nong mana nong kah? Nong kukalam nanti amuk leh pada tu. Ing mana nih mafu hupa dia, mafu ini dia ka. Ha lagi ana, nanda. Kau inggal leh. Kenyau. Kenyau deh. Kenyau. Pancalu, jen pancalu. Telo. Pancalu. Kenyau. Kenyau deh. Ini si dereng. Ya, aku suka pancel. Pancel. Ten ten cina ni ni. Ten ten. Jing zat pelang na. Ni kau bagai depan ni ke? City Tower. Oh, okay, okay. Pi mai umur eh? Ahan betul di kuah, mai mupang lom dari sabi cak lekan sabi tu pun agak ibu kuih sekarang. Kau mana kuda tahu benda tahu ni nak. Do cak lekan yang tu oge ni yang berlay. Mui lu hong bahasa, isai ngah hak sa agan ya. Kau nak thoruk bay amu ngah be isai lepo ani. Do kau mana kuda di lu hong bahasa lupa udam isai makatan adam sakta jam mui di ngah hak kuthari ba. Kau nak thoruk bay ngah boleh isai. Do kau nak thoruk agam sak tu ini. Bor, doktor. Mui sudah di kuah bor mama anak bete. Bor, sena bete. Mui mama anak bete. Mina bapa mana hekta sena hari. Aduh nak. Kau mampu ni mama anak bano ayah sena. Mui di tabel jong agak lah ekai nak butuh. Thank you.
niya. Yes. Nasa video na basta may amps na. Yum yaw ra buka. Moi gi silang bagi capot moi ada sil la hay buka. Adu ta do do koi sida mu se bari lai ta bodo. Koi lo chatho abani na ko. Adu do gi koi la e cha da bida. Do moi gi amu seba tau na ba mu tau ra ge. Ini nak, ini nak. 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 Ini nak.